Eh lupa eh Ok baik, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Keluarga MBB tersayang So hari ini kita akan ada presentation Daripada Dr. Adrian mengenai uh, Kenapa orang mengandung mengalami masalah keciman Adakah ia satu benda yang patut dirisaukan Dan cara bagaimana untuk mengatasinya uh, Dan satu lagi untuk saya punya presentation sendiri lah Nabi Muhammad makan gandum Ah kita la MDB ni dilarang makan gandum. Nabi Muhammad okey je kenapa kami ni tak boleh makan gandum bukankah makan gandum ni satu sunnah? Ha ini eh, ini kita akan present. So untuk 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 kali ni saya jemput Dr Adrian untuk uh, untuk sharing. Dia punya presentation mengenai ibu gandum kena kecil manis ni. Silakan Dr Adrian. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh selamat pagi semua. Okey, a uh, pertama kali saya nak minta maaf saya punya komputer crash, saya punya powerpoint semua semua hilang semua. Tapi tak apa, saya buat terbaik eh. saya cerita, saya akan bercerita lah sekarang kita bercerita. Okey. Hari, ini saya nak cerita pasal gestational diabetes mellitus. Maksudnya uh, ini yang dirisakan oleh ibu-ibu mengandung lah. Uh, dia kata risau kena kecil manis. Orang panggil ibu mengandung kena kecil manis. Actually bukan semua. 10 to 20% orang terpilih saja akan dapat GDM ni. Kita panggil DDM, dia betul dia uh, militis. Um, uh, kecil manis masa mengandung ni. Dan yang tak perlu risau sebab ini bersifat sementara. The only way untuk hilangkan GDM ni, bersalin je. Ha, bersalin selalunya memang 80% akan dah tak ada lagi kecil manis. Ha, kan? So, dia, dia bersifat sementara dan yang tak perlu dirisaukan sebenarnya. Sebab ada satu, saya pernah saya pernah baca kat mana dah, midwife, orang putih lah midwife dah tua dah, dia kata dia kata, dia cerita banyak pressure patient datang jumpa dia sebab risau, doktor kata kecemanis, risau bahaya, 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 nanti kena makan ubat kena makan insulin, ambil insulin semua kan, midwife tu kata kalau perlu ambil insulin maksudnya terlampau tinggi ambillah tapi cherish the moment dia kata cherish the moment dia kata sebab itu je masanya yang mana you akan ada craving untuk makan gula yang banyak dia kata sebab your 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 baby perlukan gula itu dia kata so cherish the moment so in the same time buat satu untuk manage dia kata jangan jadikan benda itu satu benda yang besar yang merisaukan bila risau macam-macam benda akan terjadi dia kata so cherish the moment ah ini midwife orang putih tau yang ni kiranya dia dah dia bukan ortodok ni lah bukan conventional lah dia dah dia dah tengok pengalaman banyak sangat daripada risau kata cherish the moment dia kata Ha, ah, cherish, cherish the moment maksudnya masa mengandung. Cherish the moment dia kata. Kalau time tu nak makan, nak tiba-tiba craving nak makan gula, nak makan es krim, nak makan kek, makan saja. Sebab dia kata, baby nak. Dia kata. Sebab bukan you yang nak sebenarnya. Sebab baby nak besar, dia perlukan gula tu, dia hantar signal kat ibu. Dia hantar signal kat ibu melalui craving ibu tu. Sebenarnya. Tapi sebenarnya baby nak tenaga. Baby nak berukus untuk membesar sebenarnya. Ha, orang salah interpret menentukan. Ha, so, cherish the moment. So, risiko. Selalunya orang yang berisiko, orang yang 10% 20% orang mengandung yang berisiko lah. Orang kata yang berisiko nak dapat GGM ni, selalunya orang yang overweight, orang yang ada masalah obesity, orang yang ada masalah pre-diabetic sebelum ni. Maksudnya, gula dia sentiasa keadaan tinggi sebelum mengandung. Ha, keadaan paras tinggi sebelum mengandung. So dia ada potensi nak ada risiko nak kena dapat GDM. Bagi satu, dia mengandung usia yang agak lanjut dah 25 ataupun 30 tahun ke atas. And then ataupun pregnancy sebelum ni dah ada GDM. Tapi tak mestinya orang yang ada GDM pregnancy sebelum ni dia confirm akan ada GDM pregnancy yang sekarang ni. Tak, tak semestinya. Cuma risiko sahaja. Ataupun sebelum ni dia lahirkan baby yang besar. 4 4 kg ke atas. So ada potensi dia nak kena ada GDM. Tapi hanya potensi tak semestinya, tak perlu risau ya, tak perlu risau. Kan? Ini sekadar kajian. Kajian mengatakan risiko-risiko siapa-siapa yang berpotensi sahaja. So macam mana GDM ni terjadi? Kita tahu badan kita ni perlukan gula. Gula ni apa sebenarnya? Gula ni adalah sumber tenaga. Sumber tenaga. So bila baby bila mengandung, bila mengandung, baby dia berhubung dengan ibunya melalui placenta. Uri, uri. Placenta ni yang kata orang dapatkan nutrien, dapatkan oksigen daripada ibu ni. Ah. Ha. So, semua tenaga, semua sumber nutrien placenta ni ambil daripada ibu, hantar kepada baby. Ah, ha. tapi dalam masa yang sama, placenta ni bila placenta ni membesar, semasa membesar dia akan keluarkan hormon juga. Dia, dia keluarkan hormon juga. Hormon mengandung ni contohnya dia macam-macam hormon -macam mengandung ni contohnya estrogen, cortisol uh, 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 human placental estrogen semua ni, ni antara-antara hormon yang mengganggu fungsi insulin, kita tahu insulin ni guna apa, dia insulin bantu untuk bawa uh, glukos tenaga ni kepada sel-sel dan dalam masa sama, bila ada tenaga berlebihan insulin bantu untuk storage uh, so itu fungsi insulin dia bantu untuk bawa glukos ni kepada sel-sel untuk diguna tenaga ni diguna dan bersama kalau ada glukos yang berlebihan, uh, insulin bantu untuk storage, store kan dalam bentuk fat. Ah, uh, dalam bentuk fat. Contohnya lah, eh, fungsi insulin. So apabila placenta ni mengeluarkan hormon-hormon yang mengganggu fungsi ataupun dia dia menggugat sedikit fungsi insulin, so itu pasal gula telah, akan tinggi sikit tapi dalam masa sama pankreas kita akan counter akan bantu balik uh, dengan produce lebih banyak insulin supaya gula a uh, tahap gula dalam darah kita dapat turun bukan turun untuk untuk hilang tak untuk dimetabolis ataupun untuk distor ni eh? itu fungsi insulin. Ha. So tapi eh uh, benda ni terjadi 20 hingga 24 minggu selalunya. baru akan terjadi. Tapi meningkat usia kandungan ni uh, hormonnya akan bertambah tinggi dan mungkin ada setengah-setengah orang yang pankreas tak dapat nak counter, tak dapat nak produce lagi banyak insulin untuk counter masalah ini that's why gula dalam darah sentiasa tinggi dan itulah terjadinya GDM biasa dikenali diabetes mellitus. tapi tapi bagi saya benda ni macam kita tahu kalau orang-orang biasa pun paras gula turun naik turun naik mengikut keperluan dan turun naik turun naik mengikut stresor. saya punya pendapat macam ni. Macam isteri saya masa daripada mengandung pertama kedua dikatakan ada GDM tapi kami tak makan ubat lah kaya kontrol. Yang ketiga ni pun doktor risau ada GDM. Bila cek gula kadang-kadang tinggi kadang-kadang rendah. Tinggi pun tak tinggi mana? 9-10 tu lepas dua lepas makan. Atau pagi-pagi pun kadang-kadang tiba-tiba kadang-kadang naik tinggi. Atau tengah hari rendah. So bagi saya benda ni gula kita ni dalam darah kita ni akan terus naik terus naik ikut keperluan dan apabila terjadi stress dia akan turun naik turun juga so untuk untuk kita check gula dari segi kalau sekarang ni pun dia punya dia punya tanda aras untuk check gula hubungan tu ialah OGTT ataupun MGTT kan bagi saya dah tak berapa tepat sebab mungkin badan hari itu ibu datang dalam keadaan stres percayalah bila datang keadaan stres walaupun berpuasa pun dia ambil gula puasa aku pun tinggi dia tak cukup tidur kan aku pun gula, gula tinggi ataupun bila dia makan gula sebenarnya bila makan gula badan stres tau sebenarnya benda tu adalah manis sangat-sangat manis badan kita akan anggap tu sebagai stres bila stres dalam gula masuk dalam masa sama badan kita tengah stres akan produce gula lagi so orang yang tak bernasib baik bila lepas 2 jam minum minai gula tu akan dapat result yang tinggi kenapa tinggi so doktor akan kata kencing manis uh, tapi mungkin tak tepat sebenarnya tak tepat. Mungkin okay time tu kadang semasa badan dia beriak dengan benda tu dan mengeluarkan sendiri glukos dalam badan kita sendiri sebab kadang stres uh, So bagi saya the, the only yang, yang, buat masa sekarang yang terbaik is HbA1c. Nak check lah HbA1c. Itu pun bukan bukan saya kata yang paling tepat eh. Sekadar yang terbaik sahaja buat masa sekarang nak bandingkan OGT MDTT. Itu pendapat saya. Tapi sekarang ni rule guideline masih lagi MDTT, OGTT tapi ada setengah-setengah doktor saja yang tak tengok benda tu. Dia dia akan tengok MGTT SP1C. Uh, macam doktor yang anak ketiga saya katanya doktor yang sama tapi tahun tahun ni saya pelik. Dia tengok HbA1C. Anak pertama, kedua dia tengok MGTT saja. MGTT dia tengok result memang tinggi, macam manis. Tapi tu orang tak nak makan ubat lah, tak nak ambil insulin semua. Tapi anak ketiga ni, mengenai ketiga-tiga ni MGTT tinggi tapi dia dia, dia check HbA1C. SP1C tengok paras-paras kira-kira Borderline saja. So, dia kata tak ada kecil manis, hanya borderline kawal makan. Ah, tapi kalau MGTT, percayalah lah MGTT isi saya dah time tu belas-belas. Dua jam lepas minum gula tu. Kalau doktor tu hanya ikut buku, confirm-confirm pump insulin. Sekarang ni guideline je sekarang insulin. Dah tak ada metformin dah. Dulu metformin dulu. Sekarang insulin terus. Ah, so, kalau kalau kepada siapa-siapa yang dah ter terkena benda tu agak macam bagi saya macam tak fair sebab dia tak bagi fair trial sebab apa bagi saya kan isteri saya kalau saya tengok dia begitu untuk isteri saya lah dalam, dalam pukul 2-3 pagi dia akan pening kepala dia tak boleh tidur dia akan pening kepala dia ingat darah tinggi dia check check tekanan darah Okey normal rupanya gula dia rendah 3 point something padahal pukul 12 dah makan makan milo dah dah makan biskut macam-macam benda manis-manis tapi pukul 2-3 pagi gula dia 3 point something lagi rendah daripada masa dah dah hypo So adakah itu kecil manis? Padahal cik, doktor kata Hb1c pun dah kena borderline Nak kecil manis Tapi pukul 2-3 pagi Dia hypo Tak makan insulin Tak makan ubat So maksudnya Saya kata kat sini Saya punya conclusion sendiri Badan ibu ni Dia dia keluarkan gula dia sendiri hmm. untuk 10 Mungkin malam itu dia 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 dia, dia dah hypo sebab baby dah ambil semua gula dalam badan dia. Dia punya tenaga dalam badan dia baby dah ambil. That's why dia hypo. Tapi badan time tu tak dapat nak produce gula dan dia perlukan gula additional daripada luar. So isteri saya saya kena bagi Milo, saya kena bagi makan. Makan benda-benda pelik, berat. Ikutkan doktor kata jangan makan benda manis, jangan makan kek. Tapi bagi saya tak. Saya dah, saya, saya bagi saya kalau saya nampak isteri saya pening kepala ya? ha, ni hypo dah kan? Pak, ambil lah gula, ambil lah kek, ambil lah apa-apa saja saya kata. Ah, dia katakan itu ber, bertentangan dengan kata orang praktis doktor sekarang. Ah, tapi benda ni kalau nak amalkan kena kena monitor betul-betul lah sebab saya ada monitor ke, apa ni apa ni untuk kecil manis so kan kat rumah kan so bila saya ke, pening kepala saya cek gula rupanya bukannya tinggi saya kita expect tinggi kita expect tinggi belas-belas ke apa kan hyper ke kan? rupanya hypo so memang sasah bukan kecil manis maksudnya sasah badan ibu tu mengeluarkan ee uh, orang produce gula tu sendiri disebabkan keperluan ataupun stressor. Ah so ibu-ibu mengandung jangan risau. Memang betul doktor kadang-kadang dah menakutkan kita. Tapi kita kena faham badan kita. Anak katalah contohnya kita craving lah. Kita craving kan. Jadi doktor kata jangan you kecil mana jangan jangan makan jangan makan es krim jangan makan uh, jangan makan semua benda ni kan. Semua benda ni kan. Ah uh, sebenarnya actually badan you yang minta bagi saya badan you yang minta benda tu sebab badan you nak, nak tenaga tu, badan you nak gula tu untuk baby ha, tapi anda kata kalau memang cek gula sentiasa tinggi 10 ke atas, 10 ke atas itu memang kena um, dapatkan rawatan kenapa? bukan kata bila dapat rawatan jangan jangan uh, kau makan, makan, makan memang kawal tapi berpada lah, nak makan gula ke, nak makan es krim ke, bagi saya boleh, cuma berpada-pada. Dalam sama kalau terlampau tinggi, rawatan kena ambil. Kalau doktor kata am, kena ambil insulin, ambil. Itu pun sebabkan terlampau tinggi. Tapi bagi saya kalau 8, kalau cek gula 8, 9, tak tinggi sangat pun. Bagi saya lah, bagi saya. Tapi jangan kata kat doktor keluar. Doktor kata macam ni, tak payah tak, tak, tak ambil insulin. Ha, nah, ini sama kita saja. Pemahaman sama kita saja. Tapi kalau belas-belas, sentiasa belas-belas tak turun terus, tu memang kena ambil insulin. Kenapa? Kenapa? Sebab bila gula terlampau tinggi dan berterusan tinggi dalam darah, Maksudnya badan kita, insulin kita tak dapat bertugas dengan baiknya Tak dapat nak store dalam bentuk lemak ataupun tak dapat bawa ke sel-sel untuk -sel guna pakai So bila gula dalam darah ni terlampau sentiasa tinggi, dia membahayakan dua pihak Kepada ibu dan kepada baby Kepada ibu ni, dia, dia, akan, jadi, dia akan ada potensi masalah darah tinggi Kan kita faham kan konsep tak tak? Kalau gula terlampau tinggi, dia akan rosakkan dia akan rosakkan kita punya LDL. LDL yang jadi tak elok bila terjadi tak elok dia akan pergi dekat salur darah dia akan bergumpal. Belum gumpal kat situ blood clot. Kat situ darah dah jadi dekat kena darah tinggi semua, blood clot semua. So gula, itu penyebab dia gula. Kedua, akan ibu akan ada potensi nak dia hadapi masalah jantung. Ha. Uh, so kena jaga itu kalau daripada ibu. Kan? dan potensilah akan datang. Akan datang selepas akan datang lepas saling ke seterusnya lepas saling ataupun 20 beberapa tahun selepas saling, dia akan kena kena kerja manis sebabkan badan dia sendiri dah tahu dah badan dia tak boleh nak nak hadapi stres. So badan dia hadapi stres dengan cara keluarkan glucose lagi banyak. Ah. Uh, uh, so so itu risiko yang kepada ibu, kepada baby pula. Bila gula, gula gula sentiasa tinggi dalam badan ibu, baby ada potensi nak kena kena masalah hyperglycemia. Sebab gula dia susah ambil. So gula sentiasa tinggi. Bila gula, gula sentiasa tinggi kat baby, baby ni akan kencing. Bila kencing, itu pasal ada ada orang kata, oh, uh, air ketuban banyak. Air ketuban banyak. So, akan hadapi masalah air ketuban. Uh, polyhydromios. Kita panggil polyhydromios. Kita risau sebenarnya. Polyhydromios maksudnya, kita risau pula masalah bundi, bundi, kencing dia, buah pinggang dia. Sebab terlalu bekerja keras. Lagi satu, baby akan menghadapi masalah hyperinsulimia sebabkan gula tinggi, badan dia akan keluarkan insulin yang tinggi untuk turunkan glukos. Tapi dalam masa yang sama, bila Uh, insulin dah tinggi, badan dia nak perlukan glukos juga untuk membesar. Bila dah ambil glukos, badan dia makin besar pula. Uh, baby tu jadi besar pula. Mikrosomia pula. Bila mikrosomia ni ada potensi, ada risau. Doktor risau akan masalah nak bersalin nanti. Masalah bersalin maksudnya masalah nanti takut shoulder dystocia. Shoulder dystocia tu maksudnya bila bersalin biasa, tersekat dekat bahu. So, that's why doktor ambil langkah berjaga-jaga Uh, kalau duk baby ni besar 4kg lebih Dia buat scissor terus Tapi kadang-kadang doktor-doktor yang lama-lama ni Dia berani Dia berani Saja buat apa ni yang biasa Tapi doktor-doktor baru kebanyakannya Sebab dah ada guideline Dia hanya mengikut guideline So bila guideline kata Kalau ada potensi baby 4kg Scissor terus So kesianlah kat mak-mak tu juga Sebenarnya benda ni So itu komplikasi kepada ibu dan anak Dan paling risau komplikasi, komplikasi kepada baby adalah stillbirth maksudnya baby meninggal dalam kandungan sebab tahap gula yang terlampau tinggi uh, itu kita risau sebenarnya bila GDM dan satu lagi masalah kepada baby juga bila baby baby GDM ni masalah baby yang ada dengan ibu GDM ni bila dia bersalin bila dia keluar dia akan ada potensi jadi hypo sebab apa dia? masalah hyperinsulinemia insulinemia tadi Insul anemia tadi tu sebab gula tinggi dalam badan dia keluarkan insulin tinggi tapi bila dia dah bersalin bila dah keluar dah tak ada placenta yang bagi gula kat dia so dalam tapi sebab tu itu insulin dia masih tinggi so itu menyebabkan gula dalam badan dia jadi rendah so jadi hypo kat situ jadi masalah ha, doktor risau kepada baby ha, itu saja sebenarnya masalah-masalahnya yang aplikasi yang kita risau sebenarnya kan tapi untuk ibu-ibu mengandung untuk atas masalah ni saya rasa senang saja kalau nak makan bagi saya dah nak makan boleh saja makan kalau ada craving makan sajalah tapi berpada-pada gula tu kita check lah sentiasa check BSP selalu kata check BSP lah check BSP so, kalau kita rasa kalau lepas 2 jam asyik belah-belah tu so maksudnya kita makan gula berlebihan ataupun check apa stressor kita apa stressor kita apa yang menyebabkan kita stres kadang-kadang bukan makan makan ya makan atau kawal makan tu kawal kenapa gula tinggi mungkin kita stres stres fizikal, stres chemical, stres emosi, emosi yang kita. Memang betul ibu, ibu mengandung ni emosi comfort terganggu punya, stres stres punya kan. Ha, tapi benda tu nak kena ada support lah. Support kedua pihak suami lah maksudnya. Suami kena support lah. Kadang-kadang isteri rasa kesorangan saja kan. Ha, suami pergi kerja, balik kerja kan. Maksudnya stres maknanya. Stres nak bawa badan, baby nak besar, physically stress. Atau emotionally stress. Kat situ pun menjadi penyebab badan kita adaptasi dengan stres tu dengan cara keluarkan glukos untuk semua tenaga. Tapi di, tak diguna pakai at the end jadi is either jadi fat storage ataupun gula tu berada dalam dalam taruh darah saja yang itu yang membahayakan sebenarnya. so jaga makan and then exercise. Ibu mengandung banyak boleh exercise. Physically physical activity boleh buat ikut kemampuan masing-masing. Ah, uh, so tak perlu risau. And then rehat yang cukup. Tapi saya tahu sukar untuk ibu bapa mengandung dapat dapat sihat, eh, dapat rehat yang cukup sebab sakit. Bila, bila meningkat usia kandungan tu, badan sakit, pinggang sakit, nak tidur susah. Memang saya faham susah. Tapi cuba dapat rehat yang cukup. Walaupun 10 minit, 10 minit pun yang cukup. Memang insya Allah badan kita pun akan uh, kita orang akan rehat uh, secukupnya. Ah, uh, tapi selepas tu pula yang orang risau sekarang, makanya orang GDM, alamak lepas tu kena confirm dapat kecil manis. Tak, hanya 20 to 30% saja orang yang GDM. Padahal GDM tu hanya 10 to 20% orang mengandunglah eh, yang dapat GDM. Daripada 10 to 20% orang GDM tu, 20 to 30% saja yang akan kena kencing manis disebabkan GDM tu. Ah, ha, rentetan daripada GDM tu. Tapi kita kena faham jugalah, kenapa dia dapat GDM. Mungkin stressor. So badan dia react dengan stress dengan cara keluarkan gula dengan banyak. So ada potensi juga satu masa nanti bila bila dah meningkat usia badan dia beriak dengan stres dengan keluarkan gula sendiri. So that's why ada potensi dapat risiko kecil manis. Tapi benda ni boleh atasi. Ingat kecil manis ni boleh dielak dan boleh dikawal dan boleh kata orang boleh disembuhkan dah sekarang sebenarnya kalau kita nak. Yang penting makan kata orang makan betul, -betul makan berpada-pada bagi saya moderate kan nak makan gula boleh nak makan kek boleh tapi berpada-pada. Pastu exercise, exercise. Exercise tu kena kalori kita intake ni kita kena pakai juga maksudnya cari exercise dah kita pakai balik kalori kita tu untuk tenaga semua tenaga masa exercise tu exercise kena physical activity kena sasar dia lepas tu elak elak stress so tu cuba cari uh, cuba cari faktor stress kita tu fizikal ke chemical ke obat-obat semua ni and then emotion cuba elak cuba atasi masalah stress kita lepas tu rehat yang cukup rehat yang cukup insyaallah kan siapa yang pernah kena GDM insyaallah kalau amalkan kena hidup sihat semua ni insyaallah dia takkan kena DM ah ha. itu so, GDM ni DM Diabetes mellitus type 2 kan insyaallah dia takkan kena kalau kena boleh eh, boleh boleh kawal dan boleh sembuh tak perlu risau jangan jangan risau dengan zaman-zaman sekarang untuk kata eh, ini diabetes tak boleh sembuh tak itu hanya ikut buku saja badan kita lain buku lain Ah, bagi saya tak ada nose uh, apa ni one size fit all. Tak ada benda yang one size fit all. Badan kita semua lele, mata kita hitam tapi sebenarnya apa uh, iris uh, alis iris dan lain-lain semua. Ah, sama juga jari kita, cak jari kita semua berlainan. So maksudnya buku hanya sekadar guideline tapi badan kita semua lain lain. Berfungsi fungsinya sama tapi cara fungsinya berlainan. Ikut keadaan semasa, ikut adaptasi badan kita. So tak perlu risau. So Uh, itu sedikit semangat pasal GDM. Kalau ada siapa-siapa pun nak tanya soalan, boleh silakan. Baik. Sekarang kalau ada soalan mengenai gest gest, gest gestational diabetes. Ah. Uh, silakan. Silakan, silakan, silakan. Oh, orang oh, kata ibu mengandung yang kena kecimaneh manis ni. Silakan, ada soalan tak? mana? Hmm. Eh topik ni tak tak, tak dahsyat ke? Ya, macam tu kan. Okay. okey. Eh, uh, ada soalan lain ke? Ah, uh, okey. Doktor boleh tanya dulu. Ah, sila. silalah. Jadi, boleh. adakah tak dinasihatkan ataupun tidak menjadi satu keperluan untuk ibu-ibu uh, mengandung ni uh, buat test dengan ambil apa? Uh, Glucose water tu. Okey. Kalau sebab memang dah jadi guideline guideline setiap-setiap minggu saya lupa minggu ke berapa kandungan minggu ke berapa memang kena ambil kencing uh, air apa ni minum air bula. saya lupa minggu ke berapa dah minggu ke 20 something dah memang sebab apa saya dah tinggalkan klinik biasa saya sekarang klinik kulit saya dah lupa dah ada punya guideline tapi memang dalam guideline kerajaan MOH dan guideline uh, WHO lah orang kata memang kena ambil MGTT lagi-lagi kalau ada risiko ataupun pernah ada previous pregnancy yang ada masalah gula tinggi memang kena ambil tapi dia bagi saya mengikut mengikut kata orang kebijaksanaan doktor yang yang interpretasi result tu lah sebenarnya uh, tapi kalau kat klinik kesihatan kerajaan cepat terlampau ramai doktor tak ada masa nak fikir dok dia tengok result dia dia aku pasal tentu saja uh, itu yang masalahnya sebab klinik kesihatan kerajaan ni dia terlampau ramai orang doktor tak ada masa nak kejar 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 kat orang kejar patient nombor patient nak habiskan tu hari. Uh, so tak boleh tak boleh salahkan doktor jugaklah sebab kurang berfikir. <laughs> Hanya ikut okay. guideline saja. Kalau uh, macam ni boleh kita kita salahkan guideline aku noh. Lah. <laughs> boleh boleh jugaklah tapi nak macam mana kan benda ni. Okey baik. So apa apa kaitan uh, dengan baby besar ni? Ah uh, baby besar satu masalah baby besar ni yang mana ada terbesar terbesar banyak ni adakah disebabkan oleh pengambilan gula lebih ke minum susu ibu mengandung ke okey dia, dia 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 bukan sebabkan ibu minum susu ibu mengandung ibu, ibu mengandung susu tu tak Aha, okay. sebabkan uh, a high saya kata, tadi hyperglycemia bila mak uh, mak gula gula dan darah tinggi baby ambil baby ambil melalui placenta dia ambil so badan dia penuh gula Ingat tak kita belajar insulin akan store glukos yang berlebihan menjadi fat kan kita kata so bila badan baby dah tak, tak gunalah untuk pertumbuhan eh, untuk dia punya organ-organ punya untuk reproduction production of organ-organ so oh. that, jadi glukos tu berlebihan so insulin dia pula banyak hyperinsulinemia dan sama orang yang ada hyperglycemia baby ada hyperglycemia ni ada hyperinsulinemia insulinemia untuk counter balik guna tinggi so gula yang tinggi, gula yang banyak dalam baby ni pula di store dalam bentuk fat pula. Ya yes, sebab baby jadi besar. Yang jadi risau kan baby besar ni nak mengsalin nanti susah. Uh, okay. Sebenarnya tapi yang baby besar sebenarnya kita tak risau. Yang sepatutnya tak risau sangat sebab sekarang senang saya scissor. Yang kita risau bila gula dia terlalu tinggi dalam badan merosakkan fungsi buah pinggang dia sebab buah pinggang dia be bekerja keras kan orang besar orang kita dewasa ni pun kencing manis Orang yang ada masalah gula tinggi dia akan kencing kerap kan? Kencing kerap. Betul tak? Malam bangun kencing, bangun kencing. Orang, orang macam mana? Betul kan? betul betul betul. Baby pun sama. Padahal baby tu kecil saja. Kalau kita buat bagi beban kat dia punya organ, baby ni tak dapat bang nak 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 kawal beban ni. So lama merosakkan baby itu pasal ada masalah stillbirth. Um, mengandung apa ni? Masalah apa ni? Meninggal dalam kandungan. Sebab organ baby ni bekerja keras. Buah pinggang hmm. dia, hati dia, insulin, pankreas bekerja keras lagi, perut lagi lepas tu dia pun jantung lagi bekerja keras lagi kena kencing banyak pula Ah uh, itu, ya, itu yang kita risau sebenarnya yang paling risau adalah stable nak bandingkan baby besar, doktor lagi risaukan silver uh, meninggalkan dengan kandungan itu yang baby, okay. doktor risaukan, bukan yang baby besar atau baby besar senang je, scissor je sekarang sama sekarang okay. Uh, so itu itu yang doktor risau, silver, baby okay. meninggalkan kandungan Okey, okay, baik, soalan daripada uh... <coughs> Tuan Razman kita, anak saya, dalam Dr. Adrian, anak saya ada dua orang. Dua-dua tu lahir sebulan awal. Biasanya apakah reason dia, Okey, Ah, budak-budak lahir awal ni. Okey apa reason dia? Okay. kalau bersalin secara normal dua bulan awal, itu kata orang, kata Tuan Allah. Saya kata, Allah tahu bila waktu lahir dia. Allah dah tetapkan lahir. waktu lahir dia bila. Tarikh dia waktu dia. So, kita tak perlu risau. Sebab Allah tahu itulah waktu sesuai. Sebenarnya. Sebab dalam ikut buku, kan, 40 minggu 39 eh 39 minggu 10 hari tu 39 eh 40 minggu lah orang kata senang cerita 40 minggu tu adalah kata orang dia punya cut off point sahaja ikut buku cut off point lebih 10 hari tak keluar-keluar memang nak kena keluarkan sebab kita risau baby uh, berak dalam dalam kandungan tu baby tu makan kan dia punya ada punya ada punya, punya tahi balik najis balik hmm. itu saja ha, tapi itu, itu sekadar cut off point tapi yang baktu untuk bersalin ke Allah Allah punya kerja. Allah yang hmm. tahu. So tak perlu risau, risau. Selagi baby sihat, hmm. insya-Allah tak ada apa-apa. Okay, kalau tak wait. ada masalah apa-apa, kadang-kadang ada orang bersalin ternampak awal disebabkan ada infection. Ada infection. Ah, dia bersalin awal, terbersalin awal. Tapi kalau kadang semua normal, anggaplah itu Allah punya punya, punya puasa. Tapi kalau bersalin terlambat awal, 36 minggu ke bawah, kita risau organ-organ paru-paru dia ataupun jantung dia tak betul develop. Itu saja. Kalau 36 minggu ke bawah. Itu saja. Tapi kalau 36 minggu ke atas, insya-Allah baby sihat. Baby sihat. Uh. Okay, baik. Adakah apa penyebab stres? Stres macam ibu mengandung tu kalau dia tengah stres, fikir benda bukan-bukan ke apa semua ataupun boleh faktor makanan juga akan menyebabkan baby tu jadi besar. Besar terlebih lah orang kata kan. Uh, okay. kalau faktor terlebih makanan. Ah, faktor makanan ya yeah. sebab gula yang mak makan craving tu sebenarnya indirectly dari, daripada baby yang perlukan benda tu. Ah. so mak ada mak dia makan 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 baby yang nak sebenarnya baby besar. Tapi kalau mak dia makan tiba baby kecil ah hmm. itu mak dia mak dia kedekut sikit tu. Okay. <laughs> mak okay. dia makan untuk diri sendiri kan. Yeah. Uh, tapi okay. stres pun macam saya kata stres pun orang-orang biasa bukan mengandung pun kalau stres pun kadang-kadang gula tinggi sama juga ibu mengandung gula dia akan tinggi so gula tinggi ni akan kepada baby baby yang ambil kan ada potensi baby nak besar itu saja okey baik apa untuk uh, uh, apa beza apa, untuk sebab saya saya dah baca perbezaan untuk baby yang berlahir melalui cesar dengan yang berlahir secara normal tu so, dia punya digestion tu sangat sangat berbeza lah sebab waktu kalau macam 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 cesar tu budak tu akan menghadapi masalah sukar untuk nak hadam susu suka suka nak ada susu sikit compare dengan budak yang apa yang berlahir normal sebab waktu itu dia berlahir normal tu dekat kennel mak kenal mak dia tu kat situ juga dia dah telan telan bakteria waktu tu dia introduction kepada bakteria first dekat dunia ni so yang, yang tu kebanyakan itu untuk bantu dia nak digest susu mak dia dengan lebih proper ada beza tak ah ha? ada beza tak ketara kesihatan ke apa semua ada beza tak okey kalau kalau ada ikut kajian. Kalau ikut kajian memang ya kan. Masa nak masuk proses bersalin tu baby dah start minum, dah start macam-macam benda. Kan? Kat situ dia dah start digestion dah sebab fungsi nak bandingkan Caesar. Baby Caesar tak seperti tak selalunya kita tarik kalau kalau emergency lain. Emergency maksudnya baby tu dah berlaku dah dah berada dalam proses bersalin faham tak? maksud saya kalau kalau emergency sebabkan masa proses bersalinlah. Maksudnya baby tiba-tiba tak ada uh, jantung dia lemah ataupun baby tiba-tiba terlampau lama tak keluar-keluar kan? Maksudnya ada masalah dengan dengan saluran kan? So kat situ baby sebenarnya dah berada-berada berada dalam proses bersalin. Ah ha, kat situ dia dah dia dia itu dah kira dalam proses bersalin macam dia punya dia punya proses gut punya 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 function dah macam baby bersalin biasa sebenarnya. Yang maksud saya baby yang caesar elektif elektif yang maksudnya dia pilih tarikh bila maksudnya belum lagi proses bersalin tu boleh masuk belum lagi proses bersalin tu maksudnya betul ya, ada potensi uh, fungsi perut baby fungsi usus baby tak se kata orang secekap baby-baby uh, yang bersalin secara normal uh, tapi benda tu akan catch up balik baby ni akan catch up balik selagi minum susu ibu uh, dia jadi masalah kalau dia minum susu jadi masalah nak nak hadam susu ni kalau susu formula tu sebenarnya kalau susu ibu, insya Allah tak ada apa-apa. Tak ada masalah selalu ah. selalunya. Okay, alright, alright, alright. So kita tanya untuk soalan. Kalau ada soalan, silakan tanya soalan. Ah. Ha? Silakan tanya soalan mengenai topik uh, topik ni. Kod-kod apa yang mana confuse lagi ke. ibu mengandung yang kena kecil manis ni ke. Silakan sebelum saya ke topik saya. Topik saya ni agak pendek saja tapi antara benda yang saya nak kena address bagi clear dekat semua orang supaya benda ni uh, tak tak berulang-ulang nak tanya. Assalamualaikum Tuan Azwan. Waalaikumsalam Tuan Ismail. Ya saya silakan. saya nak tanya ni a uh, isteri saya di GDM kan uh, okay. tengah tengah mengandung masa mengandung ni uh, dia biasa dia ada buat apa tadi doktor cakap uh, BSP. Ah uh, benda yang cek cek gula tu uh, BSP? BSP. BSP apa? Yes. Ha. ha pakai pakai sehari. Pakai sehari. 4 kali sehari betul. Ah uh, okey. Uh, biasa dia akan cek pagi uh, tengah hari saya tak ingat lah tapi uh, dia ada empat uh, ha. empat kali tu 3, 3 kali. kali tu okey. Hmm. 3 kali tu okey. Dia makan uh, macam macam kita lah macam MBB kan nasi dia tak ada tak ada makan yang yang macam Tepung ke gula tak adalah. Uh, bacaan okey. Normal. Tapi bila lepas makan malam. Dia tinggi. Tinggi tu biasa tujuh ke atas. Tujuh lapan. Uh, padahal dia makan malam tu. Makan dia sama je macam siang. So saya nak tahu dia punya uh, punca tu kenapa. So nak elakkan macam mana. Ataupun uh, benda tu biasa ke macam mana. Itu je soalan hmm. saya doktor. Okay. Okey bagi saya bacaan tujuh ke lapan ni sembilan ke tak tinggi sangat and then daripada empat empat check up tu empat apa empat kita punya check tu satu jadi tinggi kan bagi saya tak ada masalah sebab apa ada kemungkinan sewaktu itu badan kita yang keluar ke sendiri gula tu untuk keperluan baby baby minta baby nak membesar ah baby nak membesar so bagi saya tak perlu risau tapi kalau pergi ke KK ke ke hospital kan bila check tu dia, dia tanda merah. Kau tanda merah punya. Tengok kat 4 5 kali tanda merah aja confirm semua so, kaubat. Tapi eh, kalau bagi saya ingat 7 8 bagi saya tak tinggi sangat. 2 jam lepas makan 2 7 8 untuk ibu mengandung tak tinggi sangat pun sebenarnya. Kan? So tak perlu risau sebab mungkin itu keperluan badan. Keperluan badan untuk keluarkan produce gula sendiri walaupun makan sama aja dah siang. Betul Maksudnya badan dia keluarkan sendiri, produce glukos tu sendiri untuk keperluan. so tak perlu risau lah bagi saya. Melainkan kalau sentiasa empat-empat bacaan tu sebelas ke atas. Ha, oh, tu risau lah. Tu risau sikit lah. Uh, tu kena buat something lah. Uh, tapi kalau tujuh, lapan, sembilan tu tak perlu risau sangat. Ha, uh, ni, ini saya punya pendapat lah. Uh. Oh, kalau mas, kalau dikatakan tinggi tu sebelas ke atas tu eh? Ini saya. Ini saya punya. Eh ingat saya punya kalau buku lain kalau ikut buku kat lain judul sampan dah merah dah dah merah dah, dah merah habis buku dah ha, tapi bagi saya tak kita boleh kita kita boleh kawal lagi kan mungkin tu keperluan baby dan tu keperluan ibu time tu nak nak, nak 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 hadapi masalah mengandung dia tu dah tinggi sedikit kan tapi kalau sentiasa sebelah ke atas sebelah ke atas sebelah ke atas tu itu bagi saya dah tak normal Jadi, kena kena jaga betulalah ah ha. So ya kalau kalau bacaan sentiasa tinggi macam sebelah ke atas tu yang boleh buat kencing manis, kencing manis tu kekal ya eh, doktor walaupun lepas eh, salin. Tak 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 semestinya. Tak semestinya. Jangan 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 risau. Tak semestinya. Sebab GDM ni kalau GDM lah bersifat sementara. Bersifat sementara. Nak nak atasi masalah GDM ni bersalin je. <laughs> Tapi maksud, ha, faham tak? Salin je insya-Allah hilang. Tapi daripada 10 to 20% ibu mengandung akan dapat GPM. Daripada 10 to 20% tu, 20% to 30% ada potensi nak dapat di dari bentuk akan datang. Ha, so dia punya dia punya sebenarnya dia punya dia punya bacaan tu rendah. Ingat saja yang kena di, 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 di selepas bersalin, dari selepas bersalin dan selepas mengandung ni. Mm -hmm. So um, dia uh, lepas bersalin uh, normally dia akan stop. Dia ambil masa ke doktor ke macam dia akan lepas uh, bersalin immediately dia akan stop. Okey, dia macam ni. Selepas bersalin uh, badan kita, hormon badan ibu 6 minggu selepas bersalin masih lagi fungsi ibu mengandung. Selepas 6 minggu selepas bersalin, fungsi badan dia masih lagi ikut fungsi ibu mengandung. So hormonal the system the semua, ibu mengandung. So selepas bersalin ada dalam masa 6 minggu. Uh, selepas 6 minggu tu Ha ah, dia kena dah kena patut normal macam biasa balik Ha. Ah. Hmm. Okey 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 doktor faham faham. Ah, terima hmm. kasih banyak doktor. Sama-sama. pada puan Fah diet sepatutnya makan tak ubat waktu GDM tu. Ah ni sepatut dia macam mana yang perlu makan ubat, perlu ambil ubat, yang mana macam mana yang tak perlu ambil ubat. Ah, ikut ah, pendapat doktor Adrian. Okey, pendapat saya kan ah, first kita ah, HB1C kalau HbA1c sentiasa tinggi Maksudnya 6 ke atas 7 tu Maksudnya Dia ada potensi Memang ada Kena ada gula dia Sentiasa tinggi Tapi kita kena correlate juga Correlate juga dengan BSP BSP saya kata BSP tu penting juga Pakai Zahayi tu Kalau sentiasa plus ke atas 7 ke atas Dan HbA1c pun 6, 7 ke atas Maksudnya Gula dia Sentiasa tinggi dalam darah Dan Merbahaya ha, Untuk Uh, untuk ibu dan anak lah. So itu yang perlu makan ubat. Uh, tapi kalau tiba-tiba kalau ada bersebit SP ni, satu saja naik sebelas. Yang lain 10 macam biasa, macam hypo kan. Maksudnya bukan gula dia sasa tinggi. Mungkin time tu ada sebab. Adakah ada stres, adakah sebab keperluan dia tinggi. Uh, so kena kena check jugalah. Uh, tapi macam saya kata lah, doktor ikut kat line Doktor ikut kat lain. So dia akan suruh kita makan ubat lah. Uh, walaupun tinggi merah sikit saja, Uh, ataupun HbA1c nah, dah, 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 dah ke atas uh, dia sediakan ah, kena makan ubat lah, ataupun kena cucuk insulin kan tapi bagi saya itu bergantung kepada ibulah. ibu lah ibu sebab doktor tak boleh paksa rawatan doktor boleh syorkan tapi doktor tak boleh paksa nak ambil rawatan tu uh. ada aja pula dok Doktor, kenapa ah? yang, yang, yang ada GDM kena paksa bersalin awal? Apa jadi kalau lambat bersalin? GDM kena paksa bersalin awal tak sebab dia saya, saya rasa dia punya statement ni silap salah faham doktor tengok yang GDM ni dia akan tengok baby mungkin baby time tu dia tengok scan ikut scan dia berat 3.5 ke atas contohnya so ada potensi juga scan tu silap mungkin jadi part Ah, ha. dan lagi-lagi kalau tiba-tiba ibu tu sebelum ni bersalin anak kecil je ataupun tak besar anak pertama waktu risau masalah nak bersalin nanti susah uh, ha, tersekat kat ada eh, punya bahu Terpanggil shoulder dystocia tersekat kat bahu dia uh, ha, itu doktor risau kan itu saja uh, ha, bukan bersalin awal bukan bersalin awal eh, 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 sejap, sejap, saya nak fahamkan bersalin awal ni maksudnya scissor ke masuk ubat uh, saya nak ha. kena faham juga kalau macam saya punya cousin dia ada jadi M hmm. uh, doktor masa buka buku tu dia akan terus uh, macam setkan tarif dia bersalin. Maksudnya masuk obat lah. Maksudnya mak... masuk obat. Masuk obat lah. Ya, ya, yeah, ya. Yeah, yeah. Masuk obat ataupun kalau tak boleh memang dia akan lah. Okay, yang, yang ni guideline saya, saya tak saya, saya baru dengar guideline yang ni. Mungkin guideline baru yang mana bagi saya tak patut kot. Senang sangat kerja doktor macam ni. <laughs> Aduh, tak fikir ke dah. Waktu sekarang ni. Aduh. Dia, dia, induce kot. Entahlah tak tahu saya. Tak, uh, tahu. tak tak ini ini, mungkin ini kat lain baru saya sebab pada lama tinggalkan yang ibu anak yang ini first time saya dengar GDM tu terus bersalin awal saya masa patut bagi saya tak patut sebab bersalin ni benda natural kalau tak perlu tak perlu untuk induce untuk apa daripada awal-awal lagi dan serius selalu induce selalunya induce induction of labor ni kita tengok masa 30 minggu ke atas apa sebabnya adakah okey Uh, mungkin uh, kita risau uh, dengan baby ataupun kita risau juga uh, baby uh, uh, dia apa uh, makan diet dia sendiri contohnya lah that's what kena induce kena induce bukan daripada awal-awal mengandung dah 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 decide dah saya tak pasti lah sekarang kat Alain macam mana kalau kalau ini kat Alain terbaru saya rasa macam ish aneh-aneh orang tak ada ada. ada. Orang, ada ya. cakap doktor akan bagi dia untuk bersalin sampai tarikh je induce. betul ke kan, Dai Tek Fat? Faham macam mana Faham Waktu saya dulu macam tu lah. dia uh, dia bagi tarikh, dah sampai tarikh tu, okey pergi masuk hospital. Uh, uh, tapi hari tu dia dia bagi masa saya sehari je. Esok tu terus induce. Ini, ini dah 40 oh, minggu, minggu, minggu ini belum? Ini dah 40 minggu belum? Tentu minggu. Uh, 39 cukup lah, kira cukup lah. Ah, itu uh. lain. Ini, ini, ini ini lain. Ini lain. Kalau yang bagi saya kalau 30 minggu ke atas doktor, doktor yang buat keputusan macam tu itu tak apa. Itu sebab doktor ikut keadaan semasa. Yang tadi cerita dia buka buku terus dapat tarik. Ah itu pelik tu. buka buku terus dapat tarik. Ni kalau 30 minggu ke atas tu doktor, doktor buat keputusan untuk induce ah itu bersebab. Itu bersebab. Macam tadi buat uh, diet part mungkin dah cukup dah cukup minggu doktor risau baby besar lambat lagi sebab baby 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 baby, baby kecil manis ni dia malas sikit tau dia suka tidur <laughs> dia suka tidur so takut lambat sangat dia tiba dia terberak kita kat situ dia berak dia makan berak dia balik tu kita risau tu saja that's so, why doktor suruh induce supaya nak keluar ke cepat ha ah, tu saja okey baik ah uh, okey so kita tengok Ah, soalan pada Tuan Razman. Doktor, jika kita ada perasaan craving, adakah adakah itu indikator badan perlukan gula walaupun orang itu ada masalah kencing manis? Perlu layan or ignore? Okay. Bagi saya orang craving ni dia bukan 24 jam tu tak. Dia ada sesuatu waktu dia craving. Bagi saya itulah, bagi saya itulah badan kita punya punya signal untuk ambil gula sedikit. Ah, uh, tapi makan tu craving sekadar craving lah tapi janganlah makan sekali banyak kan uh, berpada-pada lah bagi saya berpada-pada saja even kecil manis pun bagi saya orang kecil manis pun janganlah terlampau bila tak makan gula badan akan akan keluarkan gula sendiri so kat situ pun tak settle lagi maksud yang tengah kata, -kata kecil manis kecil manis padahal tak makan gula doktor betul kan tak makan gula tapi gula saya tinggi kenapa badan perlukan gula badan produce gula tu sendiri so benda tu bagi saya tak justify, obat-obat ni bagi saya tak justify ikut keadaan semasa seseorang uh, so macam dalam dalam konteks ni kalau craving makanlah tapi berpada-pada bagi saya, berpada-pada So kita tengok kat sini, bos apa pendadar yang kita dah clear dari nanti rintangan isu dia, yang ni dia besar sangat ni besar sangat scope dia ni dia kata asalkan susah nak cakap, rintangan insulin dia bukan sebab gula saja tak even kalau kita even kalau gula kita okey pun kita still ada masalah lagi rintangan insulin juga dia senang kata badan tak stress lah badan tak stress kita kita boleh tidur malam okey kita boleh makan selera kita tak ada masalah anxiety kita tak ada masalah mood kita okey dan kita boleh besar pun okey itu saya semudah je tu saja kalau kita tengok rintangan insulin secara general lah kalau kita go deep kalau kita fokus kepada untuk masalah diabetes saja yang dia tengah insulin menyebabkan masalah diabetes ni dia antara satu topik lain pula. Topik lain pula. Okey. So kita tengok kat sini mahu nak tanya tentang vitamin D boleh ke bagi untuk untuk orang tua yang umur 80 minit untuk masalah sendi dan tulang? Boleh saja vitamin D ni ambil tak ada masalah pun boleh saja. Tapi adjust makan sekali lah. Jangan bagi makan tepung 24 jam, makan tepung 24 jam, out juga badan. So, Al oh, saya nak bercakap apa hidung tersumbat ni. So untuk sambungan daripada dah dah dar, sampai vitamin D ni saya buka topik untuk ni pula. Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam punya makan gandum ni. Saya punya iPad ni bateri pula sebab yang dulu pakai iPad. so, saya so, saya cakap sajalah. Nabi Muhammad Sallallahu orang orang petikailah sebab apa kata tak boleh makan gandum sedangkan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ni makan gandum. Tapi kena kena tengok juga gandum Nabi Muhammad ni uh, macam mana? Nabi Muhammad makan gandum yang jenis nama syair iaitu kalau bahasa Arab dia ni gandum ajalah. Gandum ajalah. Tapi kualiti dia tu dia tapi dia bukan nak kata sebagai gandum. Dia sebenarnya bali. Bali. Sebab apa level gandum yang Nabi Muhammad SAW makan ni, dia dia Bali. Saya sudah kata dia Bali. Ya. Lah. Yang mana Bali ni, level dia binatang yang makan. Binatang yang makan. <coughs> dia makan haiwan ternakan. So, apa kalau kita tengok daripada hadis pun, Nabi Muhammad punya makan, ada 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 hadis mengatakan tanya Nabi Muhammad pernah makan tak apa beras ah, roti roti putih ni pernah makan tak dia kata eh, apa lepas tu siapa atas jawab saya pun lupa kata tak pernah makan sebab apa tak pernah makan sebab waktu zaman dia tak pernah tercipta lagi untuk roti putih ni Nabi Muhammad makan roti diperbuat daripada Bali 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 so apa nak nak makan Bali waktu tu makan tak ada masalah pun Ha, tapi Bali ni dia bukan makan wheat sah, bukan gandum lah. Nabi Muhammad dia tak makan gandum, dia makan Bali. Roti yang dibuat daripada Bali. Yang ni kena kena clear lah. Dia bukan pada gandum, dia pada Bali. Dan even dia makan Bali pun, dia makan habis kuat sehari sekali saja, Sehari sekali saja dia tak. Dia, dia, tak makan, dia kalau makan dua kali sehari, ha, dia rasa macam ada ada perasaan macam bersalah sikit. Ha, so dia makan sehari sekali saja kebanyakan masa. So harap yang ni clear kot noh. Clear kot noh. Nabi Muhammad dia takkan gandum, dia akan bali. Dan bali dia level kalau untuk untuk nak proses bali tu, bali sekarang bukan bali sekarang tak sama macam bali dulu. Bali dulu, bali, bali dulu dia dia orang kata dia, dia lebih kasar dan dia punya isi tu melekat lebih kuat dekat dia punya dinding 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 khas dia tu melekat lebih kuat daripada kena kena ni isi dalam dia ni. So apa dia buat? Dia buat macam ni. Dia ambil bali tu, dia pun lenyek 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 lepas tu dia tampi benda tu. Dia tampi, dia tiup buang dia punya dia punya serbuk atas dia tu. Laitu dia itu dia punya dia punya dia punya dia punya sekam dia, sekam dia tu. Ah lepas tu pada isi yang bercampur dengan sekam juga tu, ah ha, baru uli buat roti. Dan roti dia sangat keras dan tak sedap lah itulah cerita dia noh. Nabi Muhammad tak nak makan roti kalau putih lah. Itu itu cerita dia. So rasa rasa dekat sini saja pun apa uh, rasa dekat sini kita boleh clear kat orang noh benda ni lah. Nabi Muhammad tak nak makan gandum tau. Dia makan bali saja. Kemungkinan ada makan ada kemungkinan makan juga gandum. Tapi most of the time dia makan bali. Apa apa sebab apa dia makan bali? Sebab tak ada duit. Mudah macam tu saya Nabi Muhammad selepas apa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia hidup senang, waktu dia kahwin, waktu, waktu, bukan dia bukan dia hidup senang. Dia cucu pembesar Mekah kot awal-awal tu. Dia memang hidup senang lah hidup senang dan hidup dia lagi senang bila dia kahwin dengan Siti Khadijah. Memang hidup dia super senang waktu tu. Siti Khadijah ni macam banker, banker dekat Mekah tu, banker lah. Waktu tu dia ada support orang Arab. Ah waktu tu mungkin dia makan mewah sikit lah. Tapi selepas apa Abu Talib meninggal, Siti Khadijah meninggal, dia hilang support semua orang, semua orang Arab. Waktu tu dia jadi orang kata outcast, outcast. Ah start dari situlah kita boleh tengok dia makan benda-benda tu. Itu saja ceritanya. Okey, apa penyebab hypo Bos secara ringkas dan cara nak sebutkan penyebab hypo? Kalau ambil ubat ni je lah. Kalau ambil ubat kecil manis je lah jadi hipo. Kalau biasa-biasa ni tak akan jadi hipo. Mustahil. Mustahil untuk jadi hipo kalau biasa-biasa ni. Tapi kalau dia ambil ah, macam metformin ke, dia ambil insulin ke, ah, boleh jadi hipo. Tapi kalau biasa-biasa ni, biasa-biasa dia tak ambil ubat untuk kecil manis, mustahil untuk jadi hipo. Sebab tubuh badan sendiri akan menghasilkan gula. Oleh proses gluconeogenesis. Okey baik ada soalan tak? Kalau ada soalan silakan tanya soalan. <tongan> Mana soalan? Hmm kalau tak ada soalan like kita cakap saya dengan Mazizul dulu lah Sebentar waktu ni Assalamualaikum <laughs> Makan abang? Ini bising sikit Belum belum makan lagi lah, kenyang lah kan Oh ya Ah oh, sorry lah bising ni dekat Pukul dekat ni tapak lama Yau Chuan Plaza dah jadi kemak kan Tengok budak-budak yeah. kerja ya Tu so, yang oh. bising sikit minta maaf lah Alright, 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 alright. So, okay. Pinggang macam mana pinggang? Okay. Steady lah, steady lah. Dia cuma sesama tinggal. oh, cara ada, ada, ada. kan. kita tengok soalan. Kalau ada soalan, silakan tanya soalan. Okay, kalau kita tak kita ada soalan, kita boleh kena, kita boleh habis awal sebab saya nak video YouTube lepas ah, Banyak video YouTube eh. Okay, baik. Lupa. Untuk MBB Go tu kan. Ha, ah, ni satu-satu satu benda nak bagi tahu. Untuk MBB Go, Eh ni perlu saya explain banyak kali juga tau. Untuk MBB Go, dekat kawasan tips tu kan. Dia ada bab risiko makanan ni. Risiko makanan ni sangat-sangat best tau. Sebab kita boleh tengok risiko makanan apa yang boleh kita makan dan apa yang, apa yang kita boleh makan, apa yang kita tak boleh makan ikut kita punya kemampuan MBB ya. Contoh benda yang boleh menyebabkan bloated teruk. Ah ha, ni semua bloated semua sebab angin ya, ni, semua cerita pasal angin saja. Okey, untuk tepi-tepi ni yang ada 4 FP, 5 FP, 7 FP ni ferment, FP tu fermentation potential. Iaitu lagi tinggi dia punya nombor, lepas tu lagi ah ha, kalau macam merah ni, maksud dia memang tak boleh makan lah. memang bloated teruk. Ah ha, waktu dia kalau merah ni, Maksudnya memang benda yang kebolehan untuk menapai dia sangat tinggi. So jangan makan lah untuk awal-awal MBB tu. So kita tengok yang kali-kali hijau ni kita boleh makan lah sebab dia kurang bloated. Dari sini saja kita boleh tengok ah. Tengok contoh yang macam uh, milk low fat chocolate. Uh, okay, 21 fermentation potential. Memang maksud dia sangat-sangat boleh bagi bloated. So, jangan makan. Ha, uh, ni untuk dairy, non-dairy. Ha, Saat dairy, non-dairy uh, non ni kita tengok juga. Uh. So, tempeh. Ha, uh, tempeh kat sini pun ada tempeh kat sini pun tinggi juga fermentation potential dia tak boleh makan. Tapi nanti nak makan tempe tu bila dah okey dah lama sikit MBB kita test lah. Saya akan boleh makan lah. So kita tengok dekat sini non yogurt ah ha, ini jenis-jenis yogurt yang boleh ambil, ada yang tak boleh ambil. Bukan tak boleh ambil, boleh cuma tak sesuai lagi lah kalau macam dia MBB baru level of intermediate pertengahan. Tak boleh lagi lah nak makan benda-benda yang kala-kala merah ni. So dia ada lagi. Uh, contoh macam bedah yang mana lagi? Uh, buah-buahan, uh, buah-buahan. So dekat sini kita boleh tengok ah oh, makanan buah-buahan yang mana boleh menyebabkan kita belut teruk. Ha. Uh, kat sini macam durian, ah uh, grapefruit, apricot, buah apricot, ah uh, buah prunes, buah kurma, dates. Ni kurmalah, dates dried kurma. Kompetensi potensi dia sangat tinggi. Risiko dia sangat tinggi, tinggi. Sebab apa? Sebab untuk kurma, walaupun dia mak, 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 makanan sunnah. Orang kata, cakap oh bagus makanan sunnah ni kita tak boleh bertikai. Eh, janganlah jadi tak sedikit sangat. Okay, baik. <laughs> Saya agak marah sebab ni. Kurma, dia adalah benda, orang kata fiber dengan gula. Yang sangat tinggi konsentrasinya yang mana dia boleh digunakan untuk boost energi dalam masa yang sangat-sangat singkat. Baguslah makan kurma. Tapi kalau untuk orang yang ada masalah bloated, kalau makan kurma, ah, memang cari pasal lah. Boleh menggila jawab dia. So saya tak galakkan untuk pengambilan kurma langsung. Cuma kalau ada perut dah okey sikit, dah masuk level intermediate, bolehlah kita introduce kurma sedikit-sedikit. Dan itu pun tengok kita punya bacaan gula juga sebab kurma ni antara benda makanan yang boleh spike kita punya gula secara laju. So untuk orang diabetes saya tak apa nak galakkan pengambilan kurma. So faham dah? Ha? Saya ada yang kata oh ni makanan sunnah ni. Oh kurma ni tak boleh tepikan ni kena ambil kena makan saja ni untuk orang masalah perut pun kena ambil ni untuk sesam masalah. Ha, ha, idaklah benda tu macam tu tak boleh sebab saya dah Benda ni, benda yang saya tulis dekat sini bukan saya apa karang-karang ikut wahyu dapat tidur tengah malam tiba-tiba dapat. Tak bukan. Lah. Ha? Yang ni selepas apa selepas daripada kita punya close close group punya test kita buat. Even pengambilan kurma, pengambilan buah tin. Yang ni mana kita dah test dah. So, hargailah pengorbanan-pengorbanan orang sebelum-sebelum ni lah. Ha? Okay, baik. So, untuk kita punya vegetable dengan herbs pun kita ada juga. Ha? Yang mana semua ni nanti kita akan translate ke dalam bahasa Melayu. Untuk sementara waktu ni dia dalam bahasa orang putih lagi. Sebab otak saya bercakap dalam bahasa orang putih. Eh, saya cakap dalam bahasa Melayu. Otak bercakap dalam bahasa orang putih. Sebab... So dekat sini kita tengok. Ah uh, untuk apa contoh, contoh macam. Okay kita tengok. Carrots. Okay carrot. <coughs> carrots. Carrots fermentation potential dia agak tinggi kita tengok dekat sini uh, untuk tengoklah sendiri banyak kat sini banyak kat sini jenis-jenis sayur yang kita boleh ambil dan kita tak boleh ambil untuk awal-awal MBB ya Okey baik so downloadlah MBB Go ni free saja pun free saja downloadlah gunalah dari tu sebaik mungkinlah ha? Okey baik kita tengok dah ada guide MBB Go ni kalau dulu dah aja betul Okey kita Kak Kak dok kalau ada radang tubuh badan, adakah betul boleh jadikan diabetes naik atau untuk reverse minta perceraian untuk ibu mengandung atau tak? Sat kita tengok untuk Dr. Adrian. Okey Dr. Adrian, tu soalan pada Kak Zaililah, lah Dr. Adrian. Saya Dr. Ad. Ya, ya. Di soalan apa ni? Apa uh, inflammation kat mana tadi? Dok, kalau ada radang dalam tubuh badan, adakah betul boleh jadikan diabetes naik atau sukar untuk reverse? Minta pencerahan. Untuk ibu mengandung atau tak? Radang dalam badan. Okey. Kita kena faham. Uh, maksudnya, radang ni adalah salah satu uh, salah satu kita panggil stressor lah. Stressor. So, dan mengikut badan kita tu, badan masing-masing. Dia cara nak adaptasi dengan stressor tu. Ada orang dia hadapi stressor tu badan dia produce lagi banyak lagi banyak gula, glukos sebab dia itu cara adaptasi badan. So, kalau mereka-mereka yang ada masalah uh, inflamasi dan badan dia beradaptasi dengan produce lagi banyak gula, glukos dalam badan dia, ya, yeah, dia ada potensi, dia dia ada potensi untuk hadapi masalah kecil manis berterusan lah. So, the only way bagi saya, the only way untuk menghadapi masalah ni kena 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 manage stress sore lah apa punya buat inflamasi badan ni dan kena kurangkan inflamasi kalau boleh badan ni kena settlekan masalah inflamasi tu insyaallah badan dia akan kembali normal dan gula pun akan turun balik kadar gula dalam badan dengan darah pun turun balik uh, tak kisahlah orang uh, ibu mengandung ke ataupun orang normal orang biasa kita kita tengok satu soalan untuk last anda ada guide MB Go ni kalau dulu kedah ha, memang kalau dulu kita redah saya try and error 4 jam. Kita guide tak proper. So assalamualaikum tuan saya dah install MB Go tapi tak boleh klik dekat message dengan Derry. Kenapa ya yes, saya guna Android? Ah ni kita ada Tuan Razman. Kita macam mana Tuan Razman ni? Eh? Tak ada Tuan Razman ni. Okay. Okay. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah okey okey sebelum ni uh, Tuan Naim pun ada WhatsApp saya pasal ni. Dia macam ni. Tuan refer balik diet tag yang registerkan tuan tu. So tengok dia punya subscription punya type. So kalau kata dia subscription yang basic memang tak nampak check, tak nampak dairy. Ah, ha, tapi kalau kata macam Tuan tu itu, uh, bagi tahu uh, untuk semata waktu bagi free 3 bulan ya eh, Tuan Azwan eh? Kita, kita, kita tengok dulu, kita tengok dulu, kita dah kutip orang seramai mungkin. Ha, okay, kalau macam tu, <laughs> mungkin dari tag, masa dari tag Tuan yang daftarkan tu, dia kena buat uh, Dia free user lah Maksudnya dia tak ada Apa-apa subscription lah Dia open uh, Ataupun letak terus Subscription 3 bulan dulu uh, Terus pulang Itu cara orang tu Daftarkan uh, Login setiap orang uh, Tapi macam ni Saya nampak Dia pilih basic user So kalau basic user Dia boleh nampak uh, Dia tak boleh nampak ah Dia tak boleh nampak Chatting dengan Diary uh, tu je Okay Baik Roti apa yang boleh makan tuan? Roti apa? Roti Roti apa yang boleh makan? Hmm tak makan roti lah senang Encik Bukan apa Sebab so, kalau macam Apa Dia roti yang pada gandum ni Problem dia satu dengan gluten Satu lagi problem dengan dia punya hormon lagi So kita tak prefer untuk makan roti Ah, uh, Orang kata Orang kata Problem lah Problem lah saya boleh kekal berat badan saya macam ni pun sebab saya tak saya langsung tak sentuh roti. Saya makan badan lain cukup dahsyat. Tapi roti saya tak sentuh langsung. boleh boleh kekal boleh kekal agak sihat macam nilah. Cuma sesama sikit nak buat macam mana ni tak lari je. so kalau macam roti okay, roti kalau ada gluten ni memang sangat-sangat problem. Mudah macam tu saya tuan. Tuan Pidaus, roti gluten memang sangat-sangat problem. Walaupun dia kata roti tu gluten free tapi selagi dia refine ada white flour jangan kita makan. Even Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun tak makan benda roti ni. Dia kemungkinan kemungkinan sebab apa roti jenis macam tu, tepung macam tu tak wujud lagi pada zaman tu. Ah ha, satu hai, satu hai juga kalau kita tak boleh nak cakap kalau kalau roti tepung macam tu ada Nabi Muhammad makan, kita pun tak tahu jugalah tapi rasa Tuhan tak bagi ikut dia makan. Sebab so, saya kategorikan roti roti tepung putih ni oh, roti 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 tepung putih ni saya kata dia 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 kategori macam racun. Dia macam racun lebih kurang macam kita macam sah? Dia dia racun dia macam minyak sayur dengan susu pasteurized. Kalau MBB kita kategorikan sebagai racun, satu benda yang tak sepatutnya manusia makan. Roti tepung putih dia disrupt, dia terbalikkan kita punya gut microbiome. Ha, uh, yang itu memang paling dahsyat sekali roti putih, roti putih ni punya create evok dekat lah kita punya usus. So kita tak makan roti warna ungu kaya bagus glimax rendah. Glim GL Gani dia kata oh dia kata tu whole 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 apa whole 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 roti whole meal. Ai idahlah nak kata mengarut semua tu. Tak ada. Tak ada. <coughs> kita jangan ambil risiko benda-benda macam tu. Assalamualaikum tuan Waalaikumsalam. Uh, apa tu akak nak tanya boleh? Macam Baik, akaknya kes ni kan? Akaknya uh -huh. ni kan? Uh, adakah akak ni dalam kategori radang kronik ataupun ya. radang untuk penyembuhan? Punya... Akak punya, kes, akak punya kes, akak punya kes, akak dah turun gula dah tau akak. Akak punya graf tu menurun dah. Akak saya dah tengok hari-hari, hari-hari, hari turun-turun. Hari, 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 so, akak apa akak buat tu dah betul lah. Cuma kena fokus saja. Itu saja. Fokus buat saja. Uh, jadi radang akak tu kira radang yang macam mana? Kan akak ada dengar tu yang Dr. Ed cakap tu tentang keradangan. Ada keradangan tu untuk uh, untuk akut untuk penyembuhan. Ada radang tu radang yang kronik. Macam mana apa apa uh, macam mana kita nak kenal pasti yang kita punya radang ni bukan radang yang kronik. Kalau kita ada masalah insulin resistant, gula kita sederhana setinggi, itu yang menyebabkan kita berlaku yang keradangan. Ah, gerak keradangan secara kroniklah kalau macam acute ni macam kita terentuk ke, apa kita toreh dengan pisau ke yang tu kita acute dah secara tiba-tiba lah. Ha, so yang tu memang dia perlu memang perlu inflammation tu inflammation perlu untuk recovery. Kalau tak ada inflammation kita tak boleh recover. Cuma problem dia bila inflammation tu berterusan 24 jam tak berhenti. Ah ha, itu problem dia. So untuk masalah untuk masalah Kak Zaila, saya tengok Kak Zaila punya gula dah trend turun dah. So kita tahulah punca utama dia adalah adalah kuih. Kuih dan ubi. Ya itu kita dah kita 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 dah kita dah clear cut dah bab tu. Kita dah clear cut dah. So hmm. apa Kak Azila just teruskan buat apa saja yang Kak Azila buat sekarang ni. Jangan makan ah. Jangan, jangan makan kuih jangan kau ubi. Settle masalah. Ah, mak maknanya akak ni okey akak tengok akak makan sehari tiga kali atau makan sehari sekali dia hmm. punya hmm. kencing sama je macam tu je. Okay. Maknanya makan tu akak tak kira lah makan berapa kali makan tu tak kira ikut lapar akak. Cuma ha. kak jangan makan kuih je lah sekarang ni Ya. Kau yeah. Ha, jangan makan benda hmm. yang refine ni Itu saja. kak punya masalah selesai dah Hmm, okay, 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 Terima kasih tuan. Baik, sesama. Batuk sesama. Badan rasa hangat tapi suhu okey. Rasa seram sejuk on off. Ambil penedor sejuk ubat batuk. Perlu ke jumpa doktor untuk dapat antibiotik? Batuk sesama. Badan rasa hangat tapi suhu okey. Badan rasa hangat tapi suhu okey. Rasa seram sejuk on off. Ambil penedor sejuk ubat batuk. Perlu ke jumpa? Cik Noh macam mana tu Cik Noh? Cuba Cik Noh cerita sikit. Assalamualaikum. Okay, salam. Sakit teka lah kan uh, Cik noh? Noh. Uh, sakit teka tak adalah. Perit lah batuk kan. Uh -huh. Dah lebih kurang lima hari dah macam ni. Ha, uh, okay. Batuk sesama. Ha, uh, badan rasa panas tapi ambil suhu okey je. Baru ambil 36.6 ha. Uh, macam tu lah kan. Sebab Cik Noh sesama. Tu, sejuk. Sejuk. Selam sejuk tu yang Cik noh tak selesa tu. Okay. Dia macam on off je, on off je. Aa, makan ubat tu biasalah lah. batuk, panadol. Ah, ni gigil ni. Eh. Okay. <laughs> tapi okay. panas. Lepas okay. tu makan uh, citarazin kan. Buat sesama yang, okay. yang tuan cakap tu kan. Okay. Ay, tapi uh, perlu kan nak pergi jumpa doktor tuan Azwan untuk dapatkan antibiotik kan. Sebab dia kata uh, try ambil antibiotik ni untuk okay. sejuk, kan. Untuk yang kes seram sejuk ni. Dia tahu apa ada kita jangkitan uh, bakteria kat mana kan hingus warna apa hingus okey uh, ke mula mula macam ni cik noh makan belacan okay. sebab so, cik noh dah memang pantang belacan tu okay. dah lama tak ambil ambil sikit-sikit tapi hari tu cik noh makan nasi lemak buah belacan hmm. kan tapi bila tu hmm. mata jadi gatal jadi bengkak okay. ha, start dari situ, Cik Noor mula jadi batuk sesemua. Start dari situ lah. Mata dah gatal, dah bengkak, dah gonyong, dah hidung, dah gatal semua kan. Uh -huh. uh, ha, itulah mulanya. Mulanya gitulah. Uh, ha makanan tu ke, uh, belacan ke yang menyebabkan tu. Cera demam tak? Uh, ada masa uh, suhu tu 38, ada masa 36. Dia macam tak main, tak itulah. Ah, okay, uh, baik. Rasa, so kalau uh, macam ni, eh, kalau uh, macam ni saya rasa uh, bukan ini saja kot. Cuba Cik Noh tengok sekali apa pergi tengok apa kot. Cik Noh kena virus apa ke, demam virus ke, demam oh, flu ke. Ah, kena check lah. Jadi kena pergi check dengan doktor lah ni. yeah, apa ya? Ah yeah. uh, uh, kena check jugalah aku mana tahu benda-benda benda-benda sebab demam do on off. Sebab sebab simptom ni macam macam kena covid dulu. Ah ah itu check balik. Kena pergi ya. dulu lah ni. Ah uh. uh, okey okey. Kena pergi doktor juga lah ni ambil darah uh, semua Ah uh, check dulu check uh, dulu uh, check dulu sebab kita okay, okay. lagi lagi cepat kita selesai lagi ah uh, lagi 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 tak pening kepala nanti. Uh, okay, okay Tuan Azwan. Terima kasih. Ah, uh, okay, baik. Saya sama antibiotik rasa tak perlu kot. Ah, uh, kot dengue <laughs> juga. Elok cek darah. Ha, betul lah tu. Kita uh, tak uh, tahu. Ah. Okay. okay Okay, Saya, Uh, makan, saya demam hari tu makan penedol basahkan kain kain letak bawah ketiak okey suhu turun ah uh, betul lah tu saya ni sakit belakang ni yang leceh ni tapi nasib baik hari ni dah recover dah. Saya sakit belakang hari hari Ahad tu. Gila-gila punya -gila sakit. Kes batuk je pun. Rasa macam nak lumpuh apa lah dan. Mak malu. Kan kena pergi Cairo kan. Ha? Dah pergi ni... Cairo tu. Hari ni okey dah, sihat sentra dah. Ah dia dia pasal jenis-jenis orang kadang-kadang tengah ambil wuduk pun dia tangkap. Dia eh dia cara berdiri ke cara duduk tak kena pun. Ya macam one masa tu hari tu nak kena tengah terbatuk, badan tak ready nak pressure, nak timo pressure betul, betul, tu betul, betul. menangkap ah. Ha? Betul Badan badan memang menangkap. Badan kan? tengah comoy tengah marah ke orang lagi apa semua kan. Memang <laughs> <laughs> badan tak ready kan. Memang tangkap ah. Ha? Uh, okay ra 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 ra. kita tengok apa a uh saya saya demam kot dengue juga. Dengue dekat kawasan Tora memang dengue ni cukup champion lah. Eh. Okay, baik. So kalau ada soalan, silakan tanya soalan. Kita akan habiskan lagi masa dalam 9 minit lagi lah. Rasa happy lepas Atrasa hari ni. Major Caster. Ha tu tengok ada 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 update dekat tu lah. Ada dekat fitness tadi kan? Ha ada. Okay selesai masalah. Kita tak payah risau apa lah. Kalau semua clear perut okay. Pedu okay. So kita MBB sajalah selesai lah masalah. Uh, ha, kalau even sangkut batu yang pedu pun kita, ha, Lepas tu kita tengok uh, ha, batu yang pedu besar mana Apa semua perlu tak perlu kita selesai Sebab kita nak kenal ada semua data kalau kita tak kita macam, macam, biasa macam perang lah. kalau kita perang tanpa cukup data memang kena telan lah. Oh, oh, apa kira, kira musuh tu gelak saja lah. oh, sayok sungguh dia ni kan tak prepare langsung nak pergi perang memang kena getah lah tapi kalau kita ada check semua tak ada masalah a ha, uh, hiter tak ada masalah pedu tak ada semua clear so kita MBB saja should be okay lah tak ada masalah Kena buat roti app roller tu bos. Bagi cekang balik belakang. itu lah buat malu kau orang nak cerita. Nak nak nak, nak cerita kau orang sakit belakang pun malu lah. Apa dia bos tak power langsung ni. Tapi tak, tak bukan. Bukan. Apa tak tahu macam mana dia batuk hari tu. Tengah bangun tidur malam-malam. Batuk-batuk pam, pam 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 kena. Ya, Iban jackpot lah. Batuk asyik ilmu Abang Zizou juga ni. Ha ha ha. Tidak dia. App Roller tu ada kat rumah Tapi tak nak buat lah Tengok app, app Roller tu tengok saya Saya tengok App Roller tu Hari-hari lalu Saya tengok dia Dia tengok saya So apa Bagi yang belum uh, Update uh, Download go Download sekarang lah Download sekarang Sebab kita Saya nanti Saya tengok Memang dalam tu macam Macam kosong lagi Sebab sekarang ni Saya tengah nak Apa Buat jenis grafik dalam tu ada ah, video-video baru saya nak start nak upload. SSS boleh reduce varicose vein, varicose vein. Apa yang mana vein yang nampak terkeluar keluar tu ke? Sekejap. mana saya punya ni? Sebelum saya cakap benda bukan-bukan, baik saya check dulu. Saya sebenarnya saya takut ni nak cakap dengan kat rasa semua ni. Ah, uh, lagi dia cakap benda bukan-bukan eh. Okay, okay. Increase blood pressure in the veins. We have a pain of superficial. Okay, baik. Untuk Kak Lin, yang ni kalau lagi lagi kita workout, lagi nampak lah vein tu. So, dia, dia, memang tak boleh buat apa lah. Memang tak boleh buat apa lah benda ni kan. Haa. Uh. Even even macam kalau macam orang tu tengah marah dekat dai ni pun akan nampak keluar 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 urat ni. Ya sebab apa? Sebab macam kita tengah workout, kita perlu histamin lebih. Histamin ni macam mana pun dia akan enlarge kita punya blood vessel untuk bawa oksigen pergi dekat kawasan tu. Itu, itu je cerita dia. Tak ada benda apa yang perlu dirisaukan pun. Cuma kalau perempuan tu nampak tough terlebih lah. Itu je lah. Tak ada apa pun. Lain kalau dia macam sakit, dia macam lebam, ah ha, itu something to uh, take notes lah. Tapi kalau selagi dia, dia hanya orang kata superficial saja, kosmetik saja tak ada tak ada apalah kita nak risau pun. Buat tak tahu je lah Kak Lin. kalau nak kalau nak hilangkan saya tengok dekat sini dia kena boleh buat laser treatment tapi saya kata tak perlu pun tak perlu pun Okey baik kalau ada soalan sila katanya soalan Seperti biasa kita sekarang tengah promo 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 miracle ah cakap pun tak ada semangat sikit promo miracle okey so sekarang ni kalau nak untuk buat belian silakan buat belian ya silakan buat belian Lepas tu insyaAllah kita akan ada Surprise lah untuk Bulan depan kita akan ada surprise lah Surprise lagi Kita tiap-tiap bulan ada surprise Bulan ni surprise kita dengan MBB Go Bulan depan kita akan ada surprise lagi Di mana kita akan introduce Benda baru Kepada line up produk uh, MBB ni Asal semua orang dah tunggu ke kot Benda ni dah high time dah Untuk saya introduce high time lah Okay baik Kita tengok apa ni Okay, baik Kita tengok, kita tengok soalan lagi. Kalau soalan, silakan tanya soalan. Minta ah sebab so, power. Power pun kurang hari ni kan. Power tu kurang sikit. Aduh. Okay, baik. Rasa tak ada soalan lah kot dah. So, kita boleh stop dekat sini ya. Uh, esok hari hai kami ni kita akan ada Dr Roland untuk uh, pasal kanser kanser. Adakah kanser ni penyakit uh, penyakit disebabkan metabolic syndrome uh, penyakit metabolik ataupun disebabkan genetik? Ah uh, yang ini untuk untuk uh, air kami mengenai kanser. So esok ni ada saya dengan Dr Adla Rakut uh, untuk bincangkan topik-topik sekecik-kecil -topik, -topik, topik lagi. Okey baik. Terima kasih semua. Terima kasih Dr. Adrian. Terima kasih Abang Zizor. Terima kasih kepada semua yang hadir. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa buat tengah berjalan sekarang. Bye. Terima kasih semua. Assalamualaikum.